saya dah lama tu saat macam ni. Kalau ada jodoh, nak jadikan Lena sebagai isteri saya. Cik Lena, kau ada apa lagi? Ha? Saya nak minta maaf. Selepas 8 tahun baru diterjahkan. Bagi saya, untuk filem dia tak ada tempoh. Sebab walaupun filem tu dah ditayangkan pun, dia akan hidup walaupun 200 tahun. Sebab macam cerita Tan Sri P. Ramli kan. Jadi walaupun kita, cuma dia tak dapat dikeluarkan. Kenapa tu saya pun mungkin tak ada jawapan yang lebih spesifik. Cuma bila kita merancang, Tuhan yang menentukan. Perjalanan tu kita mencuba daripada tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga dan sampai ke tahun kita melalui fasa PKP, dan itu yang membuatkan kita tak boleh nak melawan. Dan alhamdulillah pada tahun ini bila kita dapat sokongan daripada pihak Finas membantu dengan dana pemasaran, memang sangat bersyukur sangat. Sebab inilah sepatutnya anak seni, anak produser-produser, penerbit-penerbit, pelakon-pelakon perlu peka dengan apa saja bantuan dana yang dikeluarkan daripada KKD, Kementerian Komunikasi dan Digital, Finas, badan yang membantu penerbit-penerbit. Jadi bila ada peluang, ada sokongan macam ni, okey, kita dah susun, cakap dengan chairman, okey, kita dah dapat laluan yang begini-begini. Okey, alhamdulillah 2023 dipermudahkan daripada awal sampailah kita dapat tarikh 28 Disember. Sayu yang syukur akhirnya menjengah pawagam. Awak percaya pada jodoh? Yes, of course. Pengalaman, obviously kalau yang macam pelakon-pelakon lebih veteran itu saya tak risaulah. Saya tahu mereka dapat deliver. Tapi pelakon-pelakon, tak ada juga pelakon baru dalam filem ni. Semuanya dah established jugalah. Macam Dira, Sariyanti, Nur Madani, Syah Jali, semua dah established. Kalau ada pelakon baru pun mungkin dua tiga orang sahaja, tapi involvement mereka pun tak banyak. So saya tak risaulah. Saya confident yang apa, kita bila kita gabungkan kelainan perwatakan masing-masing dapat jadi satu formula yang baiklah untuk bawa filem ni. Dan juga expectation orang ramai, mereka tak hampa dengan love story ataupun terjemahan saya punya cara saya membawa filem ni. Screenplay, mood dan lagu pun kita buat khas untuk filem ni. So filem ni saya cuba, sebab walaupun dah lama, tapi selepas tahun, senang kata selepas Sombat Rindu, saya belum tengok lagi filem-filem yang seberat macam ini. Tak ada, actually tak ada. So selalunya filem-filem action lah, komedi, horror kan. So bila saya dapat peluang untuk buat filem ni, saya terus grab. Sebab saya tahu filem ni boleh, harap-harap lah macam tu, satu fenomena seperti Sombat Rindu pada zaman satu ketika dahulu. Yang kerana saya pun sebenarnya plot twist itu telah pun memang dirancang dari awal, tapi sukar juga untuk saya sebagai pelakon ketika itu kerana nama besar Dato' Irin Aziz dan juga Nur Danish Arjali hanya kerja sahaja ketika itu. Dan tapi I think menjadi tanggungjawab saya sebagai seorang pelakon untuk saya study my character dan try to be untuk jadi yang tak pernah orang lain buat. Tapi alhamdulillah hari ini walaupun masa preview ni ramai yang kata kau ni jahat betul, jadi jahat itu terlalu signifikan untuk diterangkan. Tetapi kerana di awalnya dia ni baik, terlalu baik kerana dia menjadi seorang pakar motivasi. Jadi di hujungnya dia macam cara cakap pun dah berbeza kan. Jadi split personality itu bagi Arja, dia rasa macam satu cabaran untuk saya lah sebenarnya, untuk watak Jeffrey ni sebenarnya dalam Sayu Yang Syukur. Kau dah musnahkan segala harapan keluarga aku. Kau gelap. Assalamualaikum semua, saya Aaron Aziz, pelakon pengarah untuk filem Sayu Yang Syukur. Jangan lupa saksikan filem ini bermula 28 hari bulan Disember 2023 di seluruh pawagam di seluruh Malaysia, di Singapura dan juga Brunei. Kerana ada rasa cinta, jiwa dan emosi yang ingin kami kongsikan dan untuk kami berikan kepada anda melalui Sayu Yang Syukur,
28 Disember ni. Jadi kita jumpa di panggung wayang.